أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saudara-saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Berdoa merupakan amalan penting yang dapat menghubungkan insan dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu sebagai penyelesaian segala masalah rohani dan jasmani, dan juga pelerai kesulitan dunia dan akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Shadaqallahul 'azim. Yang bermaksud, dan apabila hambaku bertanya kepadamu mengenaiku, sesungguhnya aku terlalu hampir. Aku perkenankan doa orang yang meminta apabila ia berdoa kepadaku. Surah Al-Baqarah ayat 186. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu, katanya, telah ditanya orang akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, manakah dia doa yang paling didengari? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, di penghujung malam yang terakhir dan selepas salat 5 waktu. Hadis riwayat At-Tirmizi. Adab dan sifat berdoa ialah suatu ibadah yang mempunyai peraturan yang perlu dipatuhi supaya doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Antaranya, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, yang pertama, keadaan bersih diri sebaik-baiknya berwudu, bersih pakaian yang kita pakai dan tempat serta menutup aurat. Yang kedua, dalam keadaan khusyuk dan merendah diri kepada Allah dan menghadap ke arah kiblat. Yang ketiga, merendahkan suara dan tidak mengganggu orang lain. Yang keempat, janganlah menggunakan lafaz doa yang bersajak. Yang kelima, yakinlah bahawa
doa yang dipohon itu diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, mengulang-ulangkan ungkapan doa yang penting di tempat-tempat tertentu. Yang ketujuh, memulakannya dengan memuji Allah Subhanahu wa taala dan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga mengakhirinya dengan pujian terhadap Allah dan salawat. Yang ke-8 tuan-tuan, yaitu beristighfar, bertaubat sebelum berdoa. Yang ke-9, hendaklah memahami isi dan maksud doa yang dilafazkan. Yang ke-10, doa itu bukan bertujuan untuk melakukan dosa atau untuk doa memutuskan hubungan silaturahim. Dan jangan memohon segera dimakbulkan doa-doa tersebut. Adab dan sifat berdoa yang ke-11, yaitu memulai doa dengan memohon keampunan untuk dosa diri sendiri yang dilakukan, kemudian untuk saudara mara beriman. Yang ke-12, hendaklah dengan penuh perasaan pengharapan dan jangan cuba mengatakan, Ya Allah, ampunkanlah daku sekiranya Engkau mahu. Rahmatilah sekiranya Engkau inginkan. Tuan-tuan, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, kena memahami konsep adab dan sifat berdoa yang ke-12 ini. Janganlah kita mengatakan sekiranya Engkau ya Allah mahu ampunkan aku. Elakkan berdoa seperti ini. Dan rahmatilah sekiranya Engkau inginkan. Kita hendaklah meminta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sesungguhnya, lahir daripada hati kita, ya. Yang ke-13, mengangkat kedua-dua tangan sehingga ke paras bahu, seperti yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-14, menadah tapak tangan mengarah ke langit dan sekiranya meminta perlindungan, tapak tangan mengarah ke bawah. Dan yang ke-15, berdoalah dengan suara perlahan. Kaum muslimin muslimat rahimakumullah, manakala pula waktu mustajab berdoa, ya, boleh dilakukan pada bila-bila masa, ya. Walau bagaimanapun, terdapat waktu-waktu tertentu yang lebih mustajab, sebagaimana disarankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, yaitu antaranya ialah yang pertama, ketika waktu pagi sebelum terbit matahari dan setelah selesai menunaikan salat subuh. Yang kedua, tiap-tiap selepas salat fardu 5 waktu sehari semalam. Yang ketiga, antara salat zuhur, asar dan maghrib. Yang keempat, antara azan dan iqamah atau selepasnya. Yang kelima, ketika kita baru bangun daripada tidur. Yang keenam, selepas membaca tasyahud akhir sebelum salam.
Yang ketujuh, ketika hendak masuk dan keluar masjid. Ya. Yang ke-8, antara takbir salat hari raya. Yang ke-9, dalam khutbah Jumaat, khutbah hari raya, dan khutbah nikah. Yang ke-10, tuan-tuan, pada waktu mustajabnya kita berdoa ini, yaitu pada ketika menziarahi maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Masjid Nabawi. Yang ke-11, ketika melakukan sesuatu pekerjaan dan urusan penting. Yang ke-12, ketika membaca qunut bagi salat subuh dan lain-lain. Yang ke-13, tiap-tiap kali mengadakan majlis dan upacara yang tidak berbentuk kemaksiatan dan kemungkaran. Ya, tuan-tuan, kita juga boleh berdoa, ya. Berdoa pada waktu ini, ya. Yang ke-14, ketika kita ditimpa kesulitan, gundah gulana dan resah gelisah, berdoalah, ya. Ia antara waktu mustajab untuk berdoa. Allahu Akbar. Yang ke-15, ketika berjumpa dengan sanak saudara dan sahabat handai yang lama terpisah, ya. Ini juga, ya, ini juga antara waktu mustajab kita berdoa. Bila mana kita berjumpa sanak saudara kita dan para sahabat handai kita yang lama terpisah, ya. Yang ke-16, ketika waktu turunnya hujan, ya. Yang ke-17, ketika hendak memulakan salat dan sesudah mengerjakannya. Yang ke-18, sepanjang malam, terutama sepertiga yang akhir dan waktu makan sahur. Yang ke-19, ketika khatam Al-Quran 30 juzuk. Dan yang ke-20, ketika sujud, dalam khususnya pada sujud terakhir, juga antara waktu mustajab untuk kita berdoa. Saudara-saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah, itulah antaranya yang seharus kita ambil ruang dan peluang, yang mana kita berdoa ini boleh dilakukan pada bila-bila masa sahaja. Perbanyakkanlah doa. Allah suka kita meminta kepadanya. Namun apa yang saya kongsikan pada saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, terdapat waktu-waktu tertentu, ya, yang lebih mustajab, sebagaimana disarankan oleh Rasulullah SAW yang telah saya kongsikan berkaitan bila mana waktu mustajabnya berdoa. Dan begitu juga kita telah kongsikan bersama, yaitu adab dan sifat berdoa, ya. Ini juga ada hubung kaitnya agar doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.